Sahabat-sahabat, InsyaAllah hari ini saya cadang saya nak masak asam pedas ikan merah Johor. Di mana sahabat-sahabat mesti nak tahu macam mana Ibu Yati masak asam pedas Johor sambil berzikir, sambil menyebut-nyebut nama Allah dan melihat Allah di dalam asam pedas ini. Nantikan saya sebentar sahaja lagi, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya kembali Ibu Haryati daripada Raudhah Kitchen. InsyaAllah kali ini kita akan memasak menu asam pedas Johor. Ramai orang boleh memasak asam pedas Johor, tetapi kali ini kita akan memasak asam pedas Johor bersama-sama kita untuk menyebut-nyebut nama Allah, agar kita sentiasa saja menyebut-nyebut nama Allah ketika kita sedang memasak. Kerana di saat kita memasak ini, perlulah kita mengingat Allah agar anak-anak kita dapat makan makanan yang barakah. InsyaAllah di sini telah saya sediakan bahan-bahannya. Yang pertama, perlulah untuk kita menumis asam pedas ini, kita ada minyak untuk kita tumis. Kemudian kita ada lada kering. Lada kering untuk kita mesinkan. Kemudian kita ada bawang putih 4 ulas. Kita ada bawang besar 2 ulas. Kemudian kita ada sedikit 1 inci halia. Kita ada setengah inci kunyit hidup. Kemudian kita ambil sedikit belacan. Dan juga kita ambil sedikit jintan kasar ataupun jintan putih. Bahan-bahan ini perlulah kita mesin dahulu supaya ia menjadi satu paste untuk mudahkan kita memasak asam pedas ini. Di sini saya telah sediakan paste lada yang tadi bersama-sama dengan bahan-bahan yang disebutkan tadi, iaitu lada, bawang putih, bawang merah, kemudian halia, kunyit hidup dan juga belacan serta sedikit jintan kasar. Kemudian kita juga ada ikan, kerana hari ini kita nak masak ikan merah asam pedas Johor. Kita ada juga bunga kantan sebagai penyedap rasa. Dan kita juga boleh masukkan bende. Atau kita boleh juga letakkan terung. Dan ada juga sebahagian sahabat-sahabat kita suka untuk letakkan sawi jeruk. Mana-mana boleh. Ketika itu sahabat-sahabat ikut saja apa yang sahabat inginkan. InsyaAllah. Jadi sekarang kita nak mula memasak asam pedas ikan merah. Seperti telah dimaklumkan tadi bahan-bahannya. Namun sekarang kita nak melihat apakah nama-nama Allah yang ada di sebalik makanan-makanan ini. Apabila kita melihat makanan-makanan yang berada di hadapan kita, perkara pertama yang perlu kita ingat di dalam akal fikir kita iaitu Allah ya Razak ya Bar ya Karim. Allah ya Razak yang maha memberi kita rezeki. Allah ya Bar memberi daya kebaikan kepada kita. Allah ya Karim memuliakan kita. Dan Allah ya Wadud menghadiahkan kita dari rezeki-rezeki ini untuk kita nikmati. Itulah dia kasih sayang Allah ya Rahman ya Rahim. Jadi di setiap pandangan mata kita mampu melihat kehadiran Allah dalam hati kita, akal fikir kita. Dan insya-Allah perbuatan lidah lisan kita akan kita menyebut-nyebut nama Allah. Mudah-mudahan dengan menyebut-nyebut nama Allah ini, masakan kita ini akan lebih sedap, yang diberi kesedapan oleh Allah ya Bar ya Karim, dan ia akan memberi manfaat kepada anak-anak dan keluarga kita yang memakannya, insya-Allah. Jadi kita mulakan memasak. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sambil kita memasak, kita melihat bahawa api ini bersifatnya panas. Namun yang memberi kepanasan kepada api ialah Allah ya Muntakim. Allah memberi kepanasan kepada api. Allah memberi daya. Kita masukkan minyak secukupnya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Muqit. Kenapa nak menyebut nama Allah ya Muqit? Kerana Allah yang mencukupkan. Bila Allah yang mencukupkan, Allah ya Barik menggerakkan tangan kita supaya kecukupan itu sesuai dengan kehendak yang kita hendak masak. Kemudian kita menunggu seketika untuk minyak ini panas. Setelah minyak ini diberi kepanasan oleh Allah ya Muntakim, barulah kita ambil lada yang telah dimesin tadi untuk kita menumis. Bismillahirrahmanirrahim.
masukkan lada mengikut kadar ikan yang kita nak masak dan kepekatan kepada jumlah yang kita nak masak. Kalau kita masak dalam kuantiti yang sedikit, bolehlah kita ini memasak dalam jumlah yang sedikit dan ikut sekadarnya saja. Jadi di sini insya-Allah ibu-ibu akan dibimbing oleh Allah Ya Hadi, kecukupan yang dicukupkan oleh Allah Ya Mukit untuk kita meletakkan bahan-bahan ketika kita menumis. Alhamdulillah, kita dah menumis dan lada kita dah mula garing dan masak, yang diberi kecukupan oleh Allah Ya Mukit. Alhamdulillah. Kalau kita tengok dekat sini, asap pun dah dinaikkan oleh Allah Ya Rafi'. Allah Ya Rafi' yang maha menaikkan. Allah Ya Zahir menzahirkan kita. Wap-wapnya telah naik, bermakna Allah Ya Mukit telah mencukupkan. Sambil kita masak ni, kita gaul-gaul, kita boleh saja berdoa dengan Allah, dengan berzikir dan menyebut-nyebut nama Allah. Apakah doa ketika memasak? Laisa laha min dunillahi kashifah, laisa laha min dunillahi kashifah. Jadi kita menyebut-nyebut nama Allah. Jadi bila menyebut nama Allah, insya-Allah. Sekarang kita masukkan air asam jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Ya Mukit, Ya Bar, Ya Karim. Allah Ya Mukit, Ya Bar, Ya Karim. Allah Ya Mukit, Ya Bar, Ya Karim. Ya Allah, cukupkanlah Ya Allah keperluan air asam ini di dalam kuah asam pedas. InsyaAllah. Alhamdulillah. Jadi kepekatannya tergantung kepada sahabat-sahabat suka pekat ataupun suka cair sikit pun boleh, tak ada masalah. Jadi insya-Allah kat sini kita dah masukkan kuah asam pedas dan boleh terus juga menyebut-nyebut nama Allah. Ya Zahir, Ya Haq, Ya Allah, zahirkan kami Ya Allah kebenaran-kebenaran nama-namamu di sebalik asam pedas ini. InsyaAllah kita nantikan pula sebentar asam pedas ini supaya dia mendidih. Beri ruang untuk asam pedas ini mendidih seketika. Sementara nak menunggu asam pedas ni mendidih, saya nak perkenalkan kepada sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah. Kita dapat melihat hari ini berbagai-bagai jenis sayur-sayuran. Di antaranya di sini ada bende, kemudian ada bunga kantan. Ini nak menunjukkan bahawa Allah Ya Musawir, begitu kreatif Allah mencipta sesuatu. Jadi Allah mencipta bende ini dalam bentuk seperti ini. Dan Allah ini juga mencipta, Allah Ya Khaliq yang maha mencipta bunga kantan ini seperti ini. Kalau kita cantumkan, ia jadi seperti kucuk bunga ros. Tetapi bila kita belah dua, ia ada urat di dalamnya. Begitu telitinya Allah dalam mencipta setiap ciptaan-ciptaannya. Inilah tanda Allah Ya Alim yang maha mengetahui, Allah Ya Hakim yang maha bijaksana dalam mencipta setiap kehendak yang dikehendaki oleh Allah Ya Qadir yang mutakdir itu. Jadi dekat sinilah kita melihat wujudnya Allah. Bila kita dapat melihat nama-nama Allah, maka di saat kita ini melakukan aktiviti-aktiviti kita di dapur, maka kita sentiasa menyebut-nyebut nama Allah. Ya Allah, Ya Musawir, begitu kreatifnya-Mu Ya Allah. Dan kemudian apabila kita melihat sesuatu ciptaan Allah Ya Khaliq itu cantik, seperti bunga kantan ini cantik, jadi kita boleh menyebut-nyebut nama Allah apa? Allah Ya Badi', yang maha mencantikkan, cantiknya ciptaan Allah. Dan kita boleh berdoa, Ya Allah, Ya Badi', seperti mana Engkau mencantikkan Ya Allah bunga kantan ini, dan Engkau Ya Nafi', yang maha memberi manfaat kepada bunga kantan ini. Berilah manfaat kepadaku, kepada ahli keluargaku, kepada sesiapa sahaja yang menikmati hidangan ini, dapat manfaatkan dirinya untuk terus bersyukur kepada-Mu Ya Syakur. Jadi dekat sini, apabila kita menyebut-nyebut nama Allah ketika kita memasak, insya-Allah energi
Energi dengan kita ini menyebut-nyebut nama Allah, energi kita ini taat kepada Allah, energi kita ini sentiasa ingat kepada Allah akan mengalir dalam masakan ini. Yang mana Allah ini melihat, Ya Basir, yang maha melihat bila mana kita memasak dengan menyebut-nyebut nama Allah, insya-Allah Allah Jabbar, Ya Karim, memberikan keberkatan kepada kita dan kepada mereka yang menikmati juadah ini, insya-Allah. Alhamdulillah Allah telah memanaskan dan sudah mendidihkan kuah kita. Maka kita teruskan kuah kita lihat kepekatannya. Kalau orang Johor ni dia suka pekat. Dia suka pekat tapi tidak terlalu pekat. Tergantung kepada jenis ikan. Kalau yang ini kita masak ikan merah, maka dia tak perlulah terlalu pekat dan terlalu cair. InsyaAllah sekarang kita masukkan ikan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita dapat melihat nama Allah Ya Jami', yang maha menyatukan, mengumpulkan. Allah kumpulkan lada, bawang, belacan tadi, bahan-bahan tadi, kemudian dengan air asam. Kemudian Allah satukan juga ikan-ikan ini dalam kuah yang mendidih ini. Kalaulah tangan kita termasuk di dalam kuah ini, sudah pasti Allah Yadar, memberi mudarat. Maknanya kita akan melecur tangan kita. Tetapi apabila kita masukkan makanan ikan ini ke dalam kuah ini, tetapi Allah yang nafi', memberi manfaat kerana akan dimasak dan dinikmati oleh sesiapa yang memakannya. Hebatnya Allah, baiknya Allah. Inilah dia hadiah Allah Ya Wadud, yang maha mencintai. Sambil itu, kita boleh juga meletakkan garam secukup rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Ya Mukit, Ya Razak. InsyaAllah ikut secukupnya. Bagi sesiapa yang suka letak bahan perisa, boleh letak. Kalau tak suka, boleh gantikan dengan sedikit gula untuk menggantikan bahan perisa. Walaupun api ini panas, tetapi api tetap lagi berfungsi. Ya Nafi', memberi manfaat. Allah memberi manfaat kepada api ini, walaupun api ini sifatnya memberi mudarat. Kerana tanpa api, maka tidak mampulah makanan ini dimasak dengan baik. Jadi ciptaan Allah ini, kita kena melihat dalam berbagai-bagai faktor. Jadi kita tutup seketika supaya ikan ini dimasak oleh Allah Yang Mukit. Jadi nanti kita boleh masukkan bahan-bahan yang lain seterusnya, bunga kantan dan juga bende. Dan kita satukan ke dalam kuah ini supaya kita melihat bagaimana Allah Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Jami'. Allah menyatu dan mengumpulkan semua bahan-bahan ini sebagai tanda kasih sayang Allah. Tanda kasih sayang Allah memberi kita ikan. Tanda kasih sayang Allah ini menghidupkan tumbuh-tumbuhan. Allah memberi hidupan kepada haiwan. Yang akhirnya tumbuh-tumbuhan yang tadi ini dimasak oleh kita dan dinikmati oleh kita, insya-Allah. Inilah dia kasih sayang Allah Ya Rahman Ya Rahim. Janganlah kita ketika di dapur kita membebel kepada anak-anak kita. Janganlah kita di dapur kita ini berkata sesuatu yang kasar, kerana apa yang kita masak ini akan dihisap oleh Allah Ya Hasib, yang mana perbuatan akhlak kita ini sentiasa dipandang oleh Allah Ya Basir. Dan bila mana kita ini memasak untuk dinikmati oleh ahli keluarga kita dengan sesuatu ayat-ayat yang tidak sopan, akhirnya anak-anak kita ini akan menjadi anak-anak yang sukar dikawal. Menjadi anak-anak yang selalu datangkan masalah kepada kita. Puncanya kerana apa yang kita masak tadi dengan negatif dengan aura yang negatif ataupun energi yang negatif, iaitu suka beletir dan sebagainya. Atau juga kita sering marah-marah ketika kita masak. Jadi biarlah kita masak dalam keadaan kita berzikir dengan Allah supaya kita dapat melihat ciptaan Allah, kita dapat menyebut-nyebut nama Allah, maka akhirnya mereka yang menikmati rezeki ini pasti akan merasa kesedapannya. Kerana itulah kasih sayang Allah Ya Rahman Ya Rahim. Okey, alhamdulillah kita dah nampak di sini kita punya kuah mendidih dengan baik. Kemudian kita punya asam pedas, ikan kita pun dah mula nampak masak. Sekarang kita masukkan pula bunga kantan yang dihidupkan oleh Allah Ya Muhi.
diberi kecantikan oleh Allah ya Badik, dan kita masukkan ke dalam kuah ini supaya asam pedas kita ni tadi rasa lebih sedap lagi, insyaAllah. Sementara kita nak tunggukan sekejap, kita punya bunga kantat ini empuk, kita potong dahulu bende ni, bahagian depan dan belakang. Supaya dia nampak lebih kemas masakan kita. Dan di bahagian belakang yang keras ini kita buangkan sebab dia tidak memberi manfaat. Sambil-sambil memotong ni kita bolehlah memanggil-manggil nama Allah. Allah Allah ya Allah, Allah Allahu ya Allah, Allah Allah ya Allah, Allah Allah ya Allah. Janganlah pula kita nyanyi lagu dangdut ataupun lagu-lagu yang tidak sewajarnya. Ini kita menyebut-nyebut nama Allah. InsyaAllah Allah ini memberikan kita mengingat Allah dalam apapun keadaan, insyaAllah. Jadi sekarang ni kita masukkan, selalunya orang suka masuk bende dan dia akan didihkan terlalu lama. Jadi bende ni dia akan jadi terlalu lembik. Jadi di sini saya masukkan bende ni, tetapi kita terus sahaja tutupkan api. Supaya bende ini bila dimakan dia akan rasa kerangupannya dan masih kekal kesegaran bende itu. Kita tak perlu didihkan dia terlalu lama sebab sementara kita nak siapkan meja hidangan kita, dia akan sudah cukup keempukannya, insyaAllah. Alhamdulillah. Okay, insyaAllah sahabat-sahabat, inilah dia masakan yang kita dah masak, itu asam pedas ikan merah Johor. Jadi sebentar lagi kita akan hidang ke dalam pinggan supaya sahabat-sahabat dapat melihat dengan lebih jelas lagi masakan yang telah dimasak tadi, insyaAllah. Okey. Alhamdulillah, inilah dia asam pedas kita yang telah dimasakkan oleh Allah ya Bar ya Karim. Alhamdulillah. Inilah dia menu masakan kita. Asam pedas Johor. Sebelum tu saya rasa dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, sedapnya ya Bar ya Karim. Jadi sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah, jangan lupa untuk mengikuti channel Raudatul Maghfirah supaya mendapat lebih banyak lagi tips-tips bagaimana nak berzikir ketika bermasak, bagaimana nak menyebut-nyebut nama Allah ketika memasak, bagaimana kita nak mengenal nama Allah ketika sedang bermasak, agar kita sama-sama dapat manfaat di dunia dan di akhirat. InsyaAllah bersama saya dengan Ibu Hayati daripada Raudah Kitchen. Sebelum itu, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih saya kepada Khaira Zara kerana telah sponsor baju yang cantik ini. Subhanallah, indahnya baju ini berkelipan. InsyaAllah, Alhamdulillah, sesiapa yang inginkan pakaian yang seperti saya, bolehlah nanti hubungi kepada Khaira Zara untuk dapatkan, insyaAllah. Dan terima kasih kepada E-Skill Production kerana membantu dalam menyebarkan usaha-usaha agama ini agar semua orang mendapat sinar hidayah Allah. Kembali lagi bersama saya, Ibu Haryati Yusof.